Pada kali ini, saya akan membincangkan tentang pembentukan negeri-negeri Melayu bersekutu sebagai usaha British mengukuhkan kuasanya di tanah Melayu. Sebelum itu, kita tahu bahawa British telah pun memperkenalkan sistem residen di empat buah negeri Melayu, iaitu Perak, Selangor, Negeri Sembilan dan Pahang. Namun, apakah kelemahan sistem residen sehingga menyebabkan British terpaksa menubuhkan satu lagi pentadbiran baru di tanah Melayu? Antara kelemahannya ialah residen tidak diberi panduan yang jelas untuk menjalankan tugas. Yang kedua, residen terlalu berkuasa sehingga gagal dikawal oleh governor negeri-negeri silat. Dan yang ketiga, tidak wujud keseragaman pentadbiran kerana setiap negeri mempunyai undang-undang yang tersendiri. Justru itu, British telah memperkenalkan satu pentadbiran baru dengan menyatukan negeri-negeri tersebut dan dikenali sebagai Negeri-Negeri Melayu Bersekutu atau Persekutuan 1896. Namun, tahukah anda apakah faktor British memperkenalkan Negeri-Negeri Melayu Bersekutu? Antara faktornya ialah, pertama, supaya dapat berkongsi khidmat kepakaran seperti bidang kedoktoran, jurutera dan juruukur serta menjimatkan perbelanjaan. Kedua, mengukuhkan kekuatan dan pertahanan ketenteraan British. Yang ketiga, dapat memajukan sistem perhubungan di tanah Melayu seperti pembinaan jalan raya dan landasan kereta api. Keempat, dapat meringankan beban keuangan yang dialami di Pahang kerana menanggung hutang akibat kebangkitan rakyat menentang British. Oleh itu, penggabungan dengan negeri yang kaya seperti Selangor dan Perak dapat meringankan beban hutang tersebut. Tahukah anda bilakah Perjanjian Persekutuan 1896 ditandatangani dan apakah syarat-syarat yang terkandung dalam perjanjian tersebut? Ya, pada tahun 1896, Perjanjian Persekutuan telah ditandatangani dan dikuatkuasakan pada 1 Julai 1896, iaitu dengan menyatukan negeri Perak, Selangor, Negeri Sembilan dan Pahang menjadi Negeri-Negeri Melayu Bersekutu atau Persekutuan 1896. Lantaran itu, pentadbiran kerajaan persekutuan dibahagikan kepada dua, iaitu kerajaan pusat dan kerajaan negeri. Pusat pentadbiran persekutuan terletak di Kuala Lumpur dan diketuai oleh Frank Swettenham sebagai Resident General yang pertama. Seterusnya, mari kita meneliti syarat-syarat Perjanjian Persekutuan 1895 yang antaranya ialah, pertama, raja-raja bersetuju menggabungkan negeri mereka menjadi sebuah persekutuan yang akan dikenali sebagai Negeri-Negeri Melayu Bersekutu. Kedua, raja-raja bersetuju menerima seorang pegawai British sebagai Resident General. Dan yang ketiga, raja-raja Melayu bersetuju mengikut nasihat Resident General dalam semua perkara kecuali yang berkaitan dengan agama Islam dan adat istiadat Melayu. Yang keempat pula, raja-raja bersetuju membantu negeri yang memerlukan bantuan mengikut nasihat kerajaan British. Dan yang kelima, Resident General bertanggungjawab kepada Governor Negeri-Negeri Silat yang juga menjadi pesuruhjaya tinggi Negeri-Negeri Melayu Bersekutu. Apa yang boleh disimpulkan di sini ialah pemimpin yang berwibawa mampu menggerakkan pentadbiran sesebuah negara dengan berkesan dan tidak melakukan sikap pilih kasih serta membiarkan penyalahgunaan kuasa berlaku dalam pentadbirannya. Sekian untuk kali ini. Semoga kita berjumpa lagi.